Nabi Muhammad satu kali klik daripada perai Nabi Muhammad bagi. Bagi harta. Tiba-tiba bangun seorang lelaki, berjanggut, pakai gini, kepala botak, setai janggut gaya pokok dia. Dia kata, "Muhammad, eh dil ya Muhammad. Eh beradil sikit Muhammad." Oh, tegur Nabi Muhammad. Pokok dia ni zaman Nabi Muhammad buat kaca dah. Hak pokok kita, ulama pokok kita. Imej siapa? Nabi Muhammad pun ambo tegur lagi. Boleh dia kata Nabi Muhammad, "Eh dil ya Muhammad. Eh, adil sikit tu bagi." Sayyidina Umar ketar dah. Allah budak ni nyoh gamuk tegur Nabi Muhammad adil. Kape kalau kita kata kape tegur Nabi Muhammad tak adil. Mu mikir lagu tu. Ketekok lagu tu kape mu. Sayyidina Umar nak pacung lalu. Nabi Muhammad kata sabar. Nabi Muhammad kata, "Wahai lelaki, kalau aku tak adil, aku ni tak adil, siapa dia lagi lebih adil daripada aku? Aku ni wakil Tuhan. Aku tak adil. Paham rasa mu lebih adil daripada aku." Maka kawet tu paling belakang jalan piak-piak tak minta maaf dengan Nabi Muhammad. Tengok. Perangai ni ada dekat Melo ni. Ada. Tegur Nabi Muhammad dia boleh tegur pok kita lagi-lagi lah. Macam-macamnya tegur ada cerita ni. Ni khawarij dipanggil. Khawarij ummah. Perangai serupa tulur, pakaian lebih kurang serupa tu tulur pakai. Cara kecek katanya Nabi popok dia ni. Ni dah hitam. Popok khawarij ni baca Quran sedak belako, baca Quran banyak, semayal banyak, dia perlekeh ke semayal di dengan semayal sahabat. Oh, sahabat semayal sikit, ambo tengok semayal banyak. Sahabat baca Quran sikit, ambo baca Quran banyak. Dahi hita katanya dalam bidayatul wan nihayah Ibnu Kasir kata, popok khawarij ni Allah ibadat dia. Tengok pok dia. Set pondok baca Quran tak sedak skeping. Tengok pok ambo baca ngong lagu gini, lagu go tu, lagu go ni ne. Budak kecil dia lagi ngong. Tauhid tak betul tak apa. Tu popok dia. Lah ni tak sebut nama khawarij. Dia tak sebut nama khawarij. Dia sebut nama Wahabi lah ni. Hak tolong ya barangnya. Cerita tolong ya. Perangah supa tolong. Perangah supa tolong. Ibadat. Bismillahirrahmanirrahim. Ajalah tu. Janggut. Hak tu disebut Ibnu Kasir sebut. Oh sedap kata kat ambo. Dak Ibnu Kasir sebut dalam kitab dia. Dia mau kata kepada Ibnu Kasir dah. Dahi dia seperti lutut-lutut unta. Hitpai dahi ni semaya. Pok kita. Ni cimi yuk. Mana ada. Popo kita tak ada dia kita. Popo dia ya dahi kita. Sahabat dulu kecil ni dahi kita. Sebab apa? Sebab Nabi kata benda tak molek orang dahi kita. Maka Ibnu Umar tak suka dahi kita. Membenci sahabat apa? Sebab Nabi kata tak molek kepada orang yang ada dahi kita. Tapi kalau orang jenis nak kata guana jenis dahi dia jenis nak kata jenis cepat kesel kata. Tapi ada orang jenis ni. Nok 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 ni. Ambil puyuk. Tak puyuk. Oh, jadi nampak kita. No, ada jujur ini lagu tu. Nak jenis lagu tu. Baca Quran sungguh akhir sekali pelekeh. Demo baca Quran setara mana? Nah, popok dia minat sangat Quran, tekel bab Quran, buat madrasah Quran, buat gapo. Pelajaran tauhid dia semua Wahabi berlaku, kakak popok dia berlaku. Nah, Nabi ayat cerita benda tu lodoh zaman Nabi berlaku dah. Nabi kata akan ada golongan orang yang baru belajar. Baru belajar buat dia. Semua ngaji tak lama berlaku 4 tahun, 5 tahun. Klik tu gak dia akan membodohkan orang-orang tua dulu. Ulama-ulama dulu tak cerdik belaka ambalah pakarnya. Ngaji hadis tak reti, dak buat benda bidah, dak gapo. Ah, popok dia akan kecil lagu tu. Sedangkan Nabi kata iman popok dia telah keluar sebagaimana anak panah keluar daripada busur anak panah. Siapa dia orang alim pada zaman itu kena kecil mengenai popok dia. Kalau orang tak kecil mengenai kumpulan dia, maka orang itu telah menyembunyikan apa yang diturunkan kepada hamba. Nabi sebut. Neh, lah ni orang tak sekecek bab Wahabi, bab apa tahulah, sensitif lah isu ni. Terasa hati. Bab apa dia mau terasa? Dia mau Wahabi ke? Bab apa dia mau terasa hati? Oh, hamba tak terasa, hamba bukan Wahabi. Bab apa terasa hati? Oh, tak tahu, nak jerit dalam hamba. Ada ke demo tu? Ada hati dah tu dengan Wahabi dah tu. Kita bukan Wahabi malu gapo, takut gapo kecek. Negeri kita pun ahli sunnah wal jamaah. Oh, tak kenali buat dah. Neh. Oh, undai-undai tubuh negeri kita ahli sunnah wal jamaah. Dah Asy'ariyah Maturidi. Maka cek Wahabi tengok takut. Buat forum, forum bak Syiah. Di situ forum bak Syiah. Forum bak Wahabi bila masa nak buatnya? Ah, tak sibuk apa-apa sensitif. Apa sensitif siapa dia? Sensitif kepada Wahabi ikut dia lah. Apa? Patut Syiah tak sensitif bak Syiah. Syiah pula jagalah hati bak Syiah pula. Dah jaga hati Syiah Wahabi. Kita ke ahli sunnah wal jamaah. Oh.
Duk buat kata forum Syiah, forum Syiah. Forum Habib buat kat sekali. Ambo nak dengar sekali. Masjid mana berani telah buat sekali. Neh, ketar gegar tak email. Okey, cek sedak-sedak. Ha, telah buat. Betul ah forum. Neh, membetul kesesatan Syiah batiniah lagu apa. Oh ya, gak sesak Wahabi sekali. Pak apa tak seroyak? Kau demo dah. Eh, dah. Lagu mana? Takut apa? Ni ketar nak kecek bak Syiah. Negeri kita siapa bila nak wui kat orangnya? Ketar kecek bak Wahabi. Eh, negeri kita ratus tahun dah kita Ahli Sunnah Jumaah. Tiba-tiba Syiah orang Wahabi mari 2 3 4 tahun ni. Takut ke dia? Tak ceridiknya lah. Nah. Okey, cek bab mengenai Wahabi lah ni kena serai belakang lah. Nah. Oh, ustaz kalau berani kecek bab Wahabi, gak tunggu masa lah orang duk serai kau ni, serai kau ni. Ikut demo lah. Ambo kecek Ahli Sunnah Wal Jamaah. Demo serati nak kata lagu mana? Oh, pergi buat tempat demo lah. Tempat ni, kawasan Kelantan ni Ahli Sunnah Wal Jamaah. Malaysia secara umumnya Ahli Sunnah Wal Jamaah. Nak pergi amal selain daripada Ahli Sunnah Wal Jamaah, pergi amal tempat demo lah. Planet Pluto mana, loh pergi lah. Tak dengar kata sangat. Nah. Ni mari Kelantan Ahli Sunnah Wal Jamaah mari Wahabi duduk 2 3 4 tahun kata negeri ni negeri hamba. Wahabi kuasai pulak. Patu sesi Ahli Sunnah Wal Jamaah debe wa sayak labuh nyak tak kata gapo. Tak ada apa. Wi kok orang negeri. Tengok setengok-tengoknya belalak putih mata. Orang dok kecek bidah dok kata Imam Syafi'i sesak dok kata sifat 20 sesak. Tak kecek seputih habuk. Nyak. Bacul. Bukan kata ambo royak, Nabi royak. Kalau kumpulan itu baik, tak kecek orang aling, maka orang aling tu telah menyembunyikan apa yang diturunkan daripada ambo. Mudah nak sebut, kalau berat lagi, syaitanul akhras. Setan bisu ni jelah. Orang dok kecek benda salah, tak senyap, tak kecek. Nak jaga peribadi, nak jaga apa. Ambo kalau kecek demo serai lah ustaznya. Demo tak suka lah kat ambo. Biarlah demo tak suka. Lepas kalau kita tak kecek demo nampak Wahabi jadi kau betul dah pulaknya. Kena berani kecek. Jangan jekoh, jangan marah. Cuma royak bagi semerti. Ada orang seru hati. Oh, seru hati ustaz ngajar. Seru hati apa? Bapa ambo sebut Wahabi demo seru hati. Oh, tak tahu apa jadi seru hati. Hamba pun tak payah juga. Masuk Wahabi dah tu dari hati perut pedah demo dah tu. Bapa demo kecek bak Syiah demo tak seru hati. Oh, Syiah tak masuk lagi. Kalau Syiah masuk demo seru hati juga bak Syiah pula. Oh, ni Wahabi usaha apa dia. Kelantan siapa dia tak sih Kelantan orang ngaji agama. Nak wi hiburan pak ni tak sih pasal kaki kepiuh ni. Oh, wi go ni tak sih. Ha, kita wi Wahabi. Oh, suka dia Wahabi. Ha, oh, nampak suka agama juga kan. Piuh-piuh segala atas kepala juga. Orang agama ditipu dengan agama. Dia tak boleh masuk.